Assalamualaikum dan selamat sejahtera Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Dr. Azim lah yang wakil daripada klinik Primer Cerang Dan hari ini sempena tahun baru saya nak diberi peluang untuk nak discuss sedikit Berbincang dan juga berkongsi mengenai masalah kesihatan Uh, terutamanya masalah uh, yang sering dialami uh, iaitu masalah lututlah kehausan lutut. Okay, saya ber sedikit mengenai sejarah uh, klinik Peramedjerang. So Peramedjerang di uh, ditubuh dan diasas uh, oleh uh, Dr Safwan dan Dr Rahimi. Uh, di Tubo uh, kan di Kota Baru itu merupakan cawangan yang pertama dan juga Cawangan yang kedua berada di Johor Bahru dan di Kota Damansara sendiri kita mempunyai cawangan uh, yang ketigalah yang terbesar yang kita terletak di Emporis Kota Damansara. Okay, ini yang berada di um, Kelantan dan ini yang uh, berada di Kota Damansara. Ya. Okay, antara rawatan kita uh, termasuk rawatan pesakit luar, pembedahan kecil. Uh, rawatan uh, kesihatan, saringan kesihatan, rawatan lutut dan sendi, penurunan berat badan, pemulihan strok dan saraf lah. Dan kita juga ada x-ray dan ultrasound ya. Okey, so um, saya nak uh, berkongsi sedikit mengenai uh, penyakit uh, knee osteoarthritis. So kalau dengan bahasa mudahnya uh, iaitu kehausan sendi lutut. Ataupun kalau tuan-tuan dan puan-puan tahu kebiasaannya pesakit akan komplain ataupun akan sentiasa kata lutut berbunyi, lutut sukar untuk nak lipat So ini adalah salah satu penyakit yang sangat common dan juga sering dihadapi oleh pesakit dewasa So kalau kita tengok daripada gambar, kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat gambar yang saya letak ada dua lah, tulang satu yang normal yang tiada apa-apa uh, masalah dan satu lagi kita boleh lihat dia lebih uh, ada bengkak dan juga ada keradangan yang berlaku dan uh, kehausan sendi. Okey, so um kadar di Malaysia, kadar um dari segi uh, dewasa secara keseluruhannya yang menghadapi osteoarthritis adalah 10 ke 20% lah. So dan um dan bagi mereka yang umur 55 tahun ke atas uh, dalam lingkungan 30 ke 30 peratus. Eh. Uh, kalau minggu kaum Melayu 45, India 32 dan China 24 lah. So anggaran 1 dalam 10 uh, rakyat uh, Malaysia di kalangan dewasa menghidapi osteoarthritis. So selepas sedikit uh, saya akan terangkan secara ringkas padat dan senang untuk nak difahami. So secara sedikit uh, kita punya anatomi ataupun bahagian lutut kita uh, Terdiri daripada beberapa jenis tulang lah Kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok yang saya tunjuk dalam gambar tu Merupakan uh, tulang um, tempurung lutut Kita ada uh, tulang yang, um, yang di betis, di peha dan juga kepala lutut Dan kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat Yang color yang tengah-tengah dan berwarna hijau itu adalah tulang rawan lah Itu adalah tulang cartilage eh dan kebiasaannya kita punya sendi lutut ni kalau biasa orang cakap dipenuhi dengan gel dan juga membantu kita tak rasa sakit senang untuk lipat senang untuk bergerak so, sebab kita dalam kita punya uh, sendi lutut ni dan juga sendi-sendi uh, lain terdapat gel yang secara semula jadi yang dihasilkan oleh badan kita tapi apabila berlakunya um, penyakit osteoarthritis ni kalau puan tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh lihat di belah sebelah uh, satu yang sihat. Satu lagi yang um, ada masalah. Tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh melihat tulang berada dalam, uh, dalam keadaan sangat rapat uh, dan juga tulang rawan pun dah tidak kelihatan yang menyebabkan keradangan dan kesakitan di bahagian tulang lutut. Ya. Okey um. Kebiasaannya dia boleh berlaku di semua beberapa sendi di tubuh badan manusia termasuk uh, tangan, pinggang, tulang belakang tapi yang sering kita dengar uh, kebiasaannya orang akan kata sakit lutut lah. Dia boleh terjadi disebabkan beberapa faktor. Antara faktor yang paling uh, common adalah usia yang lanjut, penggunaan yang banyak dan sekiranya mereka yang lasak uh, senang untuk menghadapi penyakit keausan sendi antara yang lain keturunan, kecederaan dan trauma dan juga masalah berat badan juga lah sebab uh, kalau tuan-tuan dan puan-puan uh, tahu berat badan uh, kita punya lutut dan juga kita punya pinggang merupakan sendi yang uh, menampung berat badan uh, tubuh badan kita jadi uh, semua kalau faktor berat badan apabila dia naik dia akan, uh, dia akan memberi kesan yang uh, pesakit akan mula merasa sakit lah di bahagian sendi sendi terutamanya di lutut dan juga di bahagian pinggang Okey, ini gambar. Saya saya sediakan banyak gambar supaya senang untuk nak difahami dan juga saya akan cuba untuk nak ringkaskan ya. So kalau tuan-tuan uh, dan puan-puan lihat, yang ni great lah. So kehausan sendi ni kita boleh lihat apabila uh, satu uh, tulang rawan semakin tidak kelihatan dan juga satu lagi ruangan antara tulang dan tulang, tulang atas dan tulang bawah tu semakin um, menipis atau semakin sempit kalau kita tengok kalau grade grade 0 kosong tu yang tu orang yang healthy lah yang tak ada masalah lutut yang okey berjalan sihat tapi apabila semakin um, semakin teruk dia mula menaik grade 1 grade 2 grade 3 dan juga grade 4 uh, dan pesakit akan mula merasa semakin sakit dan semakin sakit dan apabila grade 4 kebiasaannya doktor akan um, sarankan untuk tukar tempurung lutut untuk buat pembedahan sebab um, keadaan lutut tu dah terlalu rapat dan juga tulang rawan tu sudah tidak kelihatan di, uh, di antara uh, sendi lutut tersebut okey so antara tanda-tanda uh, osteoarthritis ataupun kehausan uh, lutut ni kebiasaannya uh, pesakit akan rasa sakit So, terutamanya apabila mereka bergerak jauh uh, kalau apabila dah seharian bekerja balik daripada kerja kebiasaannya mereka akan komplain uh, akan mula rasa sakit di bahagian sendi otot uh, mereka juga akan rasa sakit apabila duduk yang lama and mereka cuba untuk bangun daripada duduk yang lama tu mereka akan terasa sakit ataupun kita panggil ni sebagai startup pain lah yang uh, lain uh, pesakit juga akan uh, apa komplain cakap uh, ada kekerasan sendi otot bengkak lutut, pergerakan terbatas dan juga selalu yang kita dengar pesakit akan bagi tahu yang lutut dia berbunyi. bila berbunyi, yang tu kita panggil sebagai bony crepitus ataupun bila dia bergerak semua berbunyi, ia menandakan yang tulang tu sudah berlaga atau geser antara tulang satu tulang dengan tulang yang lain terutamanya dekat bahagian sendi lutut eh. Kalau tuan-tuan dan -tuan, puan-puan ada sebarang soalan, ke apa boleh tanya saya. Insya-Allah saya boleh try untuk jawab juga ya. Okey, so pemeriksaan yang kita biasa akan buat, kebiasaannya pemeriksaan fizikal, X-ray dan juga ultrasound lah. Kami akan cek uh, keadaan lutut pesakit dan rawatan bergantung kepada tahap uh, osteoarthritis seseorang pesakit tersebut. Okey. Uh, jenis rawatan dan keberkesanan dia bergantung. Dia sangatlah bergantung kepada keadaan lutut pesakit sendiri. Uh, aktiviti dan kegunaan harian faktor usia, faktor masalah kesihatan seperti kencing manis, darah tinggi faktor berat badan. Jadi setiap uh, rawatan berbeza kita tak boleh nak compare uh, orang ni kadang-kadang dia boleh apabila kita buat satu rawatan dia boleh bertahan dengan lebih lama satu tahun manakala seorang lagi boleh bertahan hanya untuk satu bulan atau dua bulan sahaja. So uh, keberkesanan dan juga jangka masa uh, rawatan tu dia bergantung betul-betul kepada antara faktor-faktor yang saya dah listkan inilah. so keadaan lutut pesakit, grading osteoarthritis tu pun sangat memainkan peranan juga ya. Okey, so secara ringkas sahaja, kebiasaannya tahap 1 ke 3 ni adalah tahap permulaan di mana lutut kita dia semakin lama semakin uh, nak rapat tapi masih lagi ada ruangan. Kebiasaannya doktor akan memberi saranan untuk uh, ambil suplemen, ambil ubat tahan sakit ataupun uh, kita boleh juga bagi sarangan untuk nak cucuklah suntikan iaitu kita boleh cucuk gel, kita boleh uh, cucuk PRP atau platelet rich plasma ataupun stem cell. Dan juga doktor juga akan sarankan untuk pesakit untuk melakukan fisioterapi. Satu benda pasal pesakit, uh, penyakit osteoarthritis ni, rawatan uh, seeloknya dimulakan seawal yang mungkin untuk mengelakkan dia jadi semakin teruk dan semakin teruk apabila sekiranya pesakit uh, dah mula komplain dah mula rasa tak sedap di bahagian lutut uh, memang kebiasaannya doktor akan apa uh, akan galakkan pesakit tersebut untuk uh, membuat pemeriksaan dengan secepat yang mungkin dan juga untuk start treatment dengan secepat yang mungkin so um, dia kalau sekiranya kita mula treatment dengan uh, secepat yang mungkin kebiasaannya keadaan uh, lutut pesakit tu boleh ber, ber, uh, bertahan dengan lebih panjang. Dia boleh sebelum dia beribad daripada stage 1 ke stage 2, kebiasaannya uh, keadaan lutut pesakit tu boleh bertahan dengan lebih lama sekiranya mereka mulakan rawatan dengan lebih awal. Apabila uh, kalau pesakit dah datang dengan stage 4, kebiasaannya tak banyak ubat yang kita boleh uh, sarankan untuk diberikan kepada pesakit. Kebiasaannya doktor akan cakap Um uh, yang ni dah kena buat pembedahan, dah kena tukar lutut apa semua macam tu lah. So kalau sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada mula rasa tak sedap lutut, kebiasaannya memang kita sarankan untuk mula buat pemeriksaan dan rawatan di awal uh, tahap yang awal lah, tahap satu ke tahap tiga Eh. Okey, so yang ni sedikit uh, penerangan Kalau kita tengok uh, Kita ada, orang selalu cakap suntikan gel Suntikan gel, so apakah itu suntikan gel eh? So suntik so gel ni dia menyerupai gel semula jadi di dalam lutut kita ataupun kita panggil sebagai synovial fluid. Uh, dia boleh dikatakan dia bertindak sebagai pelincir dalam sendi Pesakit boleh uh, akan kurang rasa sakit uh, Senangkan pergerakan, membengkok kaki, membengkok lutut uh, Dan mengurangkan geseran dan kesakitan, tahap kesakitan Tapi Gel suntikan gel ni tidak dapat memberi kesembuhan lah kepada uh, keadaan da, uh, lutut tu, tak dapat nak sembuhkan tulang rawan ataupun nak kurangkan bahagian bengkak tu tidak dapat, dia hanya akan memberikan uh, dia akan bertindak sebagai pelincir dalam sendi sahaja. Antara uh, rawatan yang lain, yang macam uh, mungkin tuan-tuan dan puan-puan pernah dengar kita ada rawatan suntikan PRP. PRP ni um, dia kalau kalau dulu kebiasaannya PRP ni digunakan di kalangan atlet, kebiasaannya apabila mereka sudah berlatih ataupun baru saja habis tournament, kebiasaannya mereka akan melakukan uh, rawatan PRP untuk nak uh, membaiki balik atau memulihkan balik sendi-sendi mereka. Uh, dia selamat kerana kita akan menggunakan darah pesakit sendiri akan diproses dan kita akan uh, suntik terus ke dalam uh, sendi lutut so secara kesimpulannya dia dapat memulihkan tulang sendi pemulihan sendi tulang rawan dan mengurangkan kesakitan tu sendirilah dan juga dia dapat membantu mengeluarkan gel secara semula jadi juga eh Kemudian uh, mungkin tuan-tuan dan puan-puan pun pernah dengar mengenai stem cell. Stem cell injection ni pun antara satu rawatan yang bagus. Apabila kita suntik di dalam uh, sendi lutut, kebiasaannya pesakit akan uh, dia akan membantu pemulihan sendi dan tulang rawan dengan lebih cepat, uh, mengurangkan kesakitan dan membantu mengeluarkan gel secara semula jadi juga ya. Okay. So ini antara suntikan lah dan juga suplemen yang uh, kebiasaan yang doktor akan bagi. Okey tahap empat Tahap empat um, kebiasaannya tahap yang kritikal ataupun tahap yang akhir lah Kebiasaannya pesakit akan datang kepada uh, doktor dengan uh, dah sampai tahap empat Dan kebiasaannya doktor-doktor akan menasihatkan pesakit tersebut untuk melakukan pembedahan Sebab kalau uh, suntikan gel, suntikan PRP tak berapa nak efektif apabila kita ke dalam sendi lutut ya Uh, antara alternatif lain yang kita boleh buat Adalah suntikan kebaskan saraf su uh, Suntikan gel pun boleh Tapi uh, tempoh untuk keredaan tu sangat singkat Mungkin pesakit hanya akan bertahan dalam masa 1 bulan Atau 2 bulan sahajalah okay. Dan juga fisioterapi pun kebiasaannya Doktor akan explain juga eh. okay. So kalau tengok uh, Yang ni antara contoh X-ray lah Kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat X-ray yang tahap 4 ni Tulang sudah rapat Tersangat sangat rapat dan keadaan tulang dan juga kaki pun boleh dikatakan senget ataupun alignment dia dah tak berapa nak betul. Jadi uh, memang kebiasaannya doktor pakar, doktor pakar bedah uh, tulang akan menasihatkan pesakit untuk um, untuk melakukan pembedahan. Um, kebiasaannya um, Pesakit pesakit yang datang kepada kami kebiasaannya kita akan memberikan rawatan lah rawatan bergantung kepada tahap lutut mereka. Sekiranya masih awal kita memang banyak option yang kita boleh bagi dekat pesakit dan juga sekiranya tahap dia dah tahap empat kebiasaannya tak berapa banyak antara choice yang choices yang kita ada explain saya ada explain tadi pembedahan ataupun satu lagi uh, suntikan kebaskan saraf dan sekiranya pesakit nak um, suntikan gel ataupun makan sapi ma, pun boleh tak ada masalah lah so far ha. okay. okay. itu sahaja so sedikit uh, apa uh, sharing dan juga perkongsian mengenai masalah uh, kita punya ni lah masalah lutut eh kami ada booth di luar sana, kami ada buka juga untuk um, saringan kesihatan secara percuma Untuk um, mereka yang uh, berumur 40 tahun ke atas Under PKB40 dan juga sehati Kami ada voucher juga dan kupon promosi untuk rawatan lutut Boleh datang ke uh, klinik kami kalau sekiranya ada masalah lutut lah. Jadi um, Uh, insyaallah dengan perkongsian saya uh, kalau sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada masalah lutut ke apa ke boleh uh, boleh berjumpa uh, dan insyaallah kita boleh bagi uh, rawatan yang terbaik dan juga dapat membantu juga pesakit untuk melakukan aktiviti harian dan insyaallah dapat melakukan ibadah dengan lebih baik juga insyaallah so itu saja perkongsian daripada saya terima kasih